ketika ini apa komitmen Kementerian Pendidikan Malaysia? Pertama adalah memastikan ekosistem selamat di setiap sekolah. Kita sudah pun mewar-warkan bahawa sekolah selamat ini mesti menjadi tumpuan dan juga menjadi komitmen Kementerian Pendidikan Malaysia. Sebahagian daripada segmen sekolah selamat ini adalah memastikan mereka benar-benar selamat di sekolah daripada sebarang, khususnya gangguan yang terkait rapat dengan gangguan seksual. Sebab itu, tuan-tuan dan puan-puan, apabila garis panduan menangani isu gangguan seksual di semua institusi pendidikan yang Cikgu Rahim kempen tadi itu adalah untuk memastikan bahawa garis panduan ini benar-benar dipatuhi, benar-benar dikomitmen daripada kita semua. Kerana apa? Kerana tidak ada tempat lain yang lebih selamat selepas rumah mereka melainkan sekolah-sekolah kita, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi sebab itu kita minta guru-guru kita bersedia, mesti dilatih, mesti diberikan bimbingan, mesti diberikan keyakinan untuk melaporkan sekiranya kes-kes ini berlaku di dalam sekolah masing-masing. Untuk itu juga, komitmen kita juga berlangsung dalam konteks sukan. Sebab itu, Kod Sukan Selamat yang kami kerjakan bersama dengan Yang Berhormat Menteri Belia dan Sukan adalah menjadi teras kepada kita memastikan anak-anak kita juga selamat ketika melaksanakan aktiviti yang terkait rapat dengan sukan. Sebab itu, tuan-tuan dan puan, saya nak bagi amaran pada hari ini. Sekiranya berlaku kes-kes dalam institusi pendidikan, you touch, you go. Kita mesti bagi penekanan itu supaya mereka faham kita serius untuk memastikan kes-kes ini tidak berlaku dalam sekolah kita. Apa tadi Cikgu Rahim? You touch, you go. Cikgu Rahim sebelum bersara, Cikgu Rahim punya kerja. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, sebab itu juga dalam komitmen kita yang lain adalah untuk memastikan kita terus menambah bilangan guru-guru kaunseling di sekolah kita. Saya faham dan saya juga sudah bincang dengan Cikgu Azman, Ketua Pengarah Pendidikan kita yang baru, dan juga dengan SPP, supaya bilangan guru-guru kaunseling ini kita sentiasa mendapat perhatian daripada pihak-pihak autoriti supaya kita dapat latih lebih ramai dan memberikan tumpuan-tumpuan kepada pembinaan sahsiah anak murid kita. Begitu juga ketika ini kita sudah pun berjaya menambah guru-guru kaunseling untuk murid-murid berkeperluan khas. Tuan-tuan dan puan-puan, murid-murid berkeperluan khas ini sentiasa dekat di hati kita. Sebab itu komitmen daripada bahagian keperluan khas, apabila mereka meminta, mesti ada juga guru kaunseling yang menangani isu-isu terkait rapat dengan isu-isu seksual, gangguan seksual ini di kalangan murid keperluan khas juga kita beri keutamaan. Dan sebab itu telah pun kita tambah bilangan guru-guru ini dalam konteks untuk memastikan keperluan itu disantuni oleh semua. InsyaAllah, tuan-tuan dan puan-puan, saya fikir dalam konteks hari ini kita mesti sentiasa memberikan keutamaan kepada anak-anak kita dari segi keselamatan itu. Sebab itu saya minta tuan-tuan dan puan-puan untuk tidak kita ni menjadi permissive society, masyarakat yang membenarkan perkara-perkara ini berlaku dan membiarkan imbalance of power ini dalam semua kes. Gangguan seksual ini, dia punya punca biasanya memang imbalance of power, ketidakseimbangan kuasa. Ada satu pihak yang dominan yang akan menindas satu pihak lagi. Sebab itu bystander dalam masyarakat ini sentiasa kita kena latih dan kita kena sentiasa menjadi guru-guru yang saya sebut sebagai guru-guru advocator ini. Terima kasih di atas perhatian semua. Ayuh kita lindungi murid daripada eksploitasi seksual. Jangan diam, laporkan keganasan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.